Sekumpulan pekerja binaan warga asing tanpa izin sanggup bersembunyi di dalam lumpur selama lebih 2 jam dalam cubaan melarikan diri daripada ditahan anggota Jabatan Imigresen Melaka. Tiga warga Indonesia dan seorang Bangladesh itu adalah antara 149 pendatang asing tanpa izin parti yang ditahan dalam Ops Imigresen yang dijalankan di Pulau Melaka kira-kira pukul 10 pagi tadi. Ketua Penguatkuasaan Jabatan Immigration Melaka, Muhammad Lamshah Hosman berkata daripada jumlah itu, seramai 140 parti adalah lelaki, manakala selebihnya wanita. Jahan warga negara, 68 lelaki Indonesia, 9 perempuan Indonesia, 59 lelaki Bangladesh, 4 Pakistan lelaki, Myanmar 4 orang juga lelaki dan 1 Nepal. Ya. Dan umur mereka-mereka ni adalah di antara 20 hingga 45 tahun. Ya. Tadi saya sebut 145 orang, tidak termasuk yang 4 orang yang telah menyeberangi kita punya anak sungai di Pulau Melaka ni. Beliau ditemui pemerintah ketika operasi bersepadu Ops Immigration di Pulau Melaka. Seramai 66 parti ditahan atas kesalahan melanggar Peraturan 39B Peraturan Immigration 1963, manakala 76 parti ditahan atas kesalahan melanggar peraturan di bawah Seksyen 61C Akta Immigration 1959-63 kerana memasuki negara ini tanpa pas atau permit sah. Operasi turut disertai Agensi Antidadah Kebangsaan AADK, RELA dan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Melaka.